Six languages under one roof. Fruit. Palam. Palam. Fruit. Fruit. Pal. Pal. Pandu. Pandu. Hannu. Hannu. Palam. Palam. Mampalam. Mampalam. Mango. Mango. Aam. Aam. Mamidi pandu. Mamidi pandu. Maavina hannu. Maavina hannu. Mampalam. Mampalam. Bandu. Bandu. Ball. Ball. Gent. Gent. Bandi. Bandi. Chendu. Chendu. Bandu. Bandu. Tannir. Tannir. Water. Water. Pani. Pani. Neelu. Neelu. Neeru. Neeru. Vellam. Vellam. Kadai veedi. Kadai veedi. Market. Market. Bazaar. Bazaar. Angadi veedi. Angadi veedi. Angadi veedi. Angadi veedi. Shop street. Shop street. Apple. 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 Amrud. Seb. Apple pandu. Apple pandu. Seb. Seb. Apple. Apple. Koya. Koya palam. Koya palam. Guava. Guava. Amrut. Telsina chekka. Telsina chekka. Telchini. Telchini. Karva patta. Karva patta. Nagar. Nagar. City. City. Shagar. Shagar. Nagaramu. Nagara. Nagara. Nagaram. Nagaram. Totam. Totam. Garden. Garden. Bag. Bag. Tota. Tota. Udyan. Udyan. Totam.